Baik, kalau kita tengok daripada luaran dia, okay, kereta ni yang new facelift lah, 2019. Okay. Model ni, set wagon Spada Coolspirit, dia ada 17 masih old facelift, 18 dah new facelift, 18-19 new facelift lah, sampai 2021. Alright, so Spada Coolspirit ni kalau tengok daripada luaran dia, dia tak ada beza sangat lah dengan model yang apa ni, Spada biasa. Coolspirit ni cuma beza aksesori sikit-sikit je. Okay, kalau kita tengok daripada luaran, dia punya rin, kalau Spada dia 16 saja. Okay, kalau Spada Coolspirit ni dia 17. Dia rim dia 17. Okay, dan ada sikit-sikit beza aksesori sajalah, tak banyak. Kalau kita tengok daripada luaran, kalau tengok sekali imbas macam ni, tak ada beza sangat pun. Okay, cuma beza dekat rim je lah kalau daripada luaran dia. Okay, ni kita tengok dalaman. Okay, kalau dalaman dia pula, kita tengok, kalau Spada biasa dia tak ada leather, kalau Coolspirit ni dia half leather seat macam ni. So nampak lebih menarik. Nampak lebih menarik, lebih kemas lah. Okay, ni 7 seater punya spec lah. Dia ada 8 seater juga kereta ni. Coolspirit ni dia ada 8 seater, ada 7 seater juga. Then untuk unit ni ada datang selingan roof monitor. Okay, ini additional lah, kalau datang ada, adalah. Kalau tak ada, boleh tambah kemudian, tak ada masalah. Itu kecil punya hal saja. Okay, kalau ada original, memang tune lah. Okay, so just kalau nak tukar player ni, boleh tukar player Android ke apa, whatever. Kalau tak nak tukar, boleh je pakai ni. Kalau peminat-peminat JDM, biasa dia orang tak tukar lah. Pasal ni Gaddis punya original daripada Japan. So just convert dia punya software je lah. So boleh pakai macam biasa. Dan kebanyakannya dia orang tukar lah, tukar Android player, masuk sekali 360 camera, dah tune lah. Okay, so boleh link balik dengan belakang, boleh tengok YouTube, boleh tengok macam-macam lah, boleh tengok Waze semua, boleh guna. Okay, and then tadi saya cakap pasal apa, different daripada model step wagon Spada dengan Coolspirit, dia punya aircon digital ni. Kalau Coolspirit ni dia ada digital punya untuk control aircon lah. Kalau yang Spada biasa dia tak ada benda lah ni. Okay, so ada 2-3 benda je lah, beza je. Okay, yang lain-lain tak ada beza sangat. So, jangan tengok sekejap kereta ni, mileage dia berapa. Ni original mileage dia 34,000. Kalau tengok, tak apa nampak sangat. 34,500 lebih lah. So, dia punya grid dia biasanya, kalau kita punya kereta kat sini, biasanya grid 4 lah, grid 4 ke atas lah. Okay, grid 4, 4.5. Ni belakang dia sama jugalah, standard. Okay, kalau dia tengok, luggage dia, seat dia boleh simpan dalam, boleh turun. Okay, so siapa nak naik daripada belakang, boleh naik daripada sini. Nak turun daripada dalam, nak turun ikut sini pun boleh buka. Just kat sini dia punya handle untuk buka dia. Okay, dan boleh buka daripada bawah juga macam biasa, kalau nak letak barang yang banyak lah. Ngam guys, ngam-ngam sui kereta ni guys. Kereta yang sangat-sangat hot lah dekat market. Okay, kita antara company kita yang masuk sangat banyak step wagon. Okay, customer berebut-rebut. Berebut-rebut. Kalau dah dapat kereta yang tune tu, biasanya dia akan lock terus, booking terus. Okay, kalau tak ambil, memang orang lain ambil, senang cerita. Okay, yang lain-lain memang standard lah. Dia punya safety features, dia punya auto cruise semua ada, pedal shift ada. Okay, dia punya Honda Sensing semua ada, complete lah. Then dia punya pre-crash ada. Okay, assist lane ada, dua power door. Okay, apa lagi kita nak tengok? Apa yang bestnya, set wagon ni dia punya compartment banyak. Dia punya compartment sangat banyak. Dia lebih kepada human lah kereta ni. Okay, untuk kegunaan harian boleh, nak jalan jauh pun boleh. Minyak dia sangat-sangat safe. Okay, dengan CC dia 1.5 turbo. Okay, cukup power apa semua, tak ada masalah. Walaupun dia sebuah MPV, guys. Okay, itu saja nak share sebelum nak hantar ke PDI. Kita biasa kat sini kita akan buat PDI, full service, touch up whatever lah, semua kita akan buat complete macam kereta baru guys. So jangan risau. Dan kita punya warranty lagi sekali, yang paling best sekali, kita punya warranty sekarang up to 7 years warranty guys. Okay, so tak perlu risau, any problem just datang balik dengan kita, service balik dengan kita.
So nak complain ke nak apa ke, just datang pada yang kita saja. Okay guys, my name Amin, Amin Husin, Amin pakar rekon, pakar rekon anda. Okay guys, nombor phone saya 016-664-3862. Okay guys, Assalamualaikum.